Ini kedai Muntabak yang saya cakap. Masih teruk perniagaan. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL menyita gerai martabak milik lelaki warga asing yang beroperasi sempena bulan Ramadan di Jalan Tasik Selatan, Bandar Tun Razak Jumaat yang lalu. DBKL dalam satu kenyataan berkata tindakan tersebut dijalankan melalui Jabatan Penguatkuasaan DBKL dan Pejabat Cawangan Bandar Tun Razak. Antara barangan yang disita adalah seunit tong gas, seunit dapur gas, seunit meja lipat, seunit kemah dan seunit kuali bulat. Semua barang sitaan telah dihantar di stor sitaan DBKL di Jalan Lombong, Taman Miharja, Kuala Lumpur. Ini kedai Muntabak yang saya cakap. Masih teruk perniagaan. Kita dah report di BKL, satu benda pun di BKL buat tak tahu. Senang-senang datang sini. Eh, UN card ada ke? Ha? UN card boleh berniaga ke? Ha? You ada UN card ke? Mana tengok you punya UN card? Ha? Lesen tak ada, enjit tak ada. Suka-suka je kau buat Muntabak. Jadi di BKL, bila kau nak datang? Eh, tengok muka sikit dah. Bila kau nak datang ni di BKL? Besok kau tak datang, aku buat wartawan di BKL. Ah, tu nak keluarkan UN card, tak betul tak tidak tu. Kau ada UN card, kau bukan boleh berniaga. Suka-suka kau je.